بسم الله الرحمن الرحيم. أقدم لكم تحية الإسلام تحية مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baik tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita Asmaul Husna, yaitu pada muka surat yang ke-15. Sah? Betul? Nah, muka surat yang ke-15. Kita hari itu berhenti pada bahagian apa ya? Kesan beriman kepada nama Allah Al-Wahid dan Al-Ahad. Ada 4 poin dan 4 poin ini kita telah habiskan. Okey. So kita pergi kepada contoh doa. Baik. Ini penting. Baik. Kebanyakannya Asmaul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang agung, yang teragung dan terbaik dan tercantik, itu kebanyakannya memiliki ataupun ada doa-doa yang berkaitan dengan nama-nama tersebut. Walaupun tak semua lah. Memang kebanyakan nama Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai kesan-kesan, tidak hanya mempunyai kesan-kesan keimanan, namun di situ ada doa-doa yang berkaitan dengan nama-nama tersebut. Maka ini penting bagi kita untuk mempelajarinya, karena doa adalah merupakan senjata bagi orang yang beriman yang sentiasa diucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala di setiap waktu, setiap masa kita mempunyai keperluan kepada Allah, termasuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan ataupun menyeru namanya. Baik, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, buka muka surat yang ke-15, iaitu contoh doa. Contoh doa ini yang dimaksud ialah contoh doa yang berkaitan dengan nama Allah Al-Wahid Al-Ahad. Al-Wahid Al-Ahad. Okey, sebagaimana yang disebutkan dalam buku ini, antara adab yang diperintahkan dalam berdoa ialah menyebutkan namanya yang baik. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran, ya. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya, perintah Allah Subhanahu, jika kalian meminta kepada Allah, fad'uhu biha, maka serulah, mintalah, panggillah dengan menyebutkan nama-namanya. Kita mau meminta pertolongan kepada Allah, sebutkan namanya ya Rabb, ataupun ya Allah, ataupun ya Allah, ya Rahman, ya Qawiyyu, ya Matin, ya Wahid, ya Ahad, ya Qahar. Sebutkan nama-nama dia. Sebutkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang disebutkan dalil dia dalam ayat yang telah dibacakan dalam ayat yang telah dibacakan tadi. Selain daripada itu, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk langsung meminta kepadanya, bukan melalui perantara orang lain. Disebutkan dalam surah Al-Baqarah, ud'uni astajib lakum. Ud'uni. Ni di situ adalah kepadaku.
Ini dalam ilmu nahwu disebut dhamir muttasil, yang tercantum. Dhamir yang tercantum, dhamir yang tersambung, bukan munfasil, tercantum langsung. Ud'uni, mintalah kamu kepadaku. Allah tak pernah sebut mintalah kamu kepadaku melalui syekh, melalui seseorang, ataupun bertawassullah kamu kepada suatu benda. Tak. Tapi Allah kata ud'uni, kau minta langsung kepadaku. Jangan minta melalui orang lain, apalagi melalui orang mati. Orang mati dalam kubur berbaringnya, mereka menunggu doa kita. Mereka menunggu pertolongan kita melalui doa, bukan kita yang menunggu mereka untuk menyampaikan doa kita kepada Allah. Tak, ini terbalik. Ini terbalik. Yang mesti kita lakukan adalah mendoakan mereka, bukan kita doa kepada Allah melalui mereka. Sebab Allah kata dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Kau minta kepada aku. Kau tak payah pergi kuburan untuk tawassul, tak perlu. Kau minta kepadaku, sebut namaku, fad'uhu biha. Selesai. InsyaAllah doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, di antara doa yang berkaitan dengan nama Al-Wahid Al-Ahad, yang pertama yaitu doa setelah tasyahud akhir sebelum salam. Ini salah satu dia. Ya, banyak doa nih. Doa yang dibaca dalam tasyahud di antaranya adalah Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masihid dajjal. Hafal semua? Alhamdulillah hafal semua. Meskipun beberapa yang baca tadi. Alhamdulillah. Okey, itu salah satu dia. Salah satunya lagi doa yang dibaca dalam tasyahud akhir sebelum salam ini. Allahumma inni as'aluka ya Allah. Di dalam doa ini ada nama Al-Wahid Al-Ahad. Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka Al-Wahid Al-Ahad As-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Okey, kita baca sama-sama Baik. Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Okey, saya tanya, kira-kira dalam doa ni kita sedang minta apa? Minta rezeki ke? Ataupun minta apa-apa ni? Minta keampunan. Okey, mana dia yang menunjukkan kita minta keampunan? Antal ghafurur rahim. Lagi mana? Antaghfirli. Antaghfirli dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Doa yang dibaca dalam tasyahud akhir sebelum salam. Kita meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala daripada dosa-dosa yang kita lakukan, sama ada dosa itu dilakukan dengan sengaja ataupun tidak sengaja. Tengok ni ayat ni. Ayat dia antaghfirli dhunubi. Engkau ampunkan dosa-dosaku. Dhunubi di sini bentuknya dalam jamak. Bentuk dia dalam keadaan jamak. Menunjukkan ramai, banyak. Dhunubi, dosa-dosa. Kalau disebutkan tembun, bermakna dosa, sebuah dosa. Mungkin doa yang dimaksud adalah dosa yang sedikit ataupun dosa yang kecil. Tetapi apabila dimaksud apabila disebutkan dzunubun, perkataan dzunubun itu bermakna dosa-dosa. Sama ada dosa yang besar ataupun dosa yang kecil. Jadi ini baik, sangat bagus untuk kita baca dalam tasyahud kita. Coba kalau kita belum hafal nanti kalau kita belum hafal, boleh kita letak buku kita di hadapan kita. Selepas semasa kita solat, tak ada masalah. Buka buku ni, letakkan di hadapan kita untuk sentiasa kita baca. Untuk fas-fas mungkin kita akan mungkin kita macam biasalah, mungkin akan kita baca, mungkin ada kesalahan, kesilapan. Soalnya pertama kali baca kan. Tapi apabila dibaca berulang-ulang dia lancar.
Kalau dia sudah baca dengan lancar, berulang kali dia baca, pada akhirnya dia hafal. Jadi ini sebagai metod untuk menghafal doa ni. Kita tak perlu menghafalkan di luar solat, cukup baca dulu. Baca secara berguna. Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Bayangkan ni, ada berapa nama di sini? Ada berapa nama? Al-Wahid satu. Yang kedua Al-Ahad. Yang ketiga, yang keempat Al-Ghafur. Yang kelima Ar-Rahim. 5. Oh iya, yang Allah ni lagi. 6 dengan Allah ni. Bayangkan dalam tasyahud sahaja kita berdoa ni, kita sudah menyebutkan 6 nama. Bermakna kita telah memuji Allah, mengagumi Allah. Ya Allah, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Ghafur, Ya Rahim. Ampunkanlah dosaku. Ini penting ni. Ini penting ni. Tak kira dia muda ke tua ke, tak kira dia sekejap lagi dia mati. Bacakan ni. Bacakan. Biasakan dari sekarang. Kalau kita baca secara rutin, terus menerus, apatah lagi dibaca setiap solat fardu. Solat fardu adalah solat yang paling mulia, ibadah yang paling mulia, di mana di situ doa diterima, dimakbulkan. Baca ni secara berulang-ulang. Baik. Maksud dia, ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu, ya Allah, dengan bersaksi bahawa Engkau adalah Tuhan yang Maha Esa, Maha Tunggal, yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat. Dia tidak beranak dan dia pula tidak diperanakkan, dan tidak ada sesiapapun yang serupa dengannya. Aku memohon kepadamu agar Engkau mengampuni dosa-dosaku. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun dan Maha Penyayang. InsyaAllah Rahman. Semoga kita dapat mengamalkan doa-doanya. Jadi kita tidak hanya mempelajari tentang doa ni, tapi juga kita mengamalkan doa. Okey. Itu doa yang pertama. Doa yang kedua yang berkaitan dengan nama Al-Wahid Al-Ahad. Tengok di sini. Doa membalikkan tubuh ketika tidur. Kalau ketika kita tidur dalam keadaan nyenyak, tidur sangat sedap sekali, bolak-balik kanan kiri, ya. Tiba-tiba ketika itu kita terbalik-balik badan, kadang posisi dia seperti ini, membaring, bentangan sebagainya. Maka doa yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dibaca ialah la ilaha illallahul wahidul qahhar. Di sini ada al-wahid, ya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Okey. Jawab dengan jujur, siapakah yang biasa baca doa ini ketika membolak-balikkan tubuh ketika tidur? Tak ada. Masya Allah, terus lupa kalau tidur dia. Lupa, keluarga lupa, tapi harta tak lupa. Baca doa tidur saja. Baca doa tidur saja. Allahumma bismika amutu wa ahya, itu je. Bangun tidur, baca doa. Baca, alhamdulillah. Tapi ketika membolak-balikkan tubuh ketika tidur, tak baca. Kalau macam tu, amalkan doa ni. Amalkan doa ni. Nanti kan selepas solat Isya, ya, kita tidur dengan nyenyak, selepas baca doa, kita tidur. Lepas tu pada tengah malam pukul 3 ataupun pukul 5, membolak-balikkan badan, baca ni. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Tetapi kalau sudah pukul 5.30 ataupun pukul 6, terus bangun. Tak perlu baca doa ni lagi. La ilaha illallahul wahidul qahhar, lepas tu tidur lagi. Itu sudah mau subuh. Cepat-cepat solat witir, ya. Cepat-cepat solat witir yang belum solat witir lagi. Okey, baik. Kita baca sama-sama, ya. La ilaha illallahul wahidul qahhar. La ilaha illallahul wahidul qahhar. Rabbus samawati Rabbus samawati wal ardi wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Okey, ada berapa nama di sini?
Tu dua. Yang pertama apa? Yang pertama Allah. Yang kedua Al-Wahid. Yang ketiga Al-Qahhar. Yang keempat Rabbu. Yang kelima Al-Aziz. Yang keenam Al-Ghaffar. Masya Allah, Tabaraka Rahman. Bayangkan apabila kita baca doa ini semasa kita membolak-balikkan badan kita ketika tidur, maka ketika itu kita telah memuji Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut 6 namanya. Haula wala quwwata illa billah. Bukan buat jaga malam. Waktu kerja. Waktu tidur. Yang di sini, yang dimaksud di sini tidur, ya tidur macam biasalah, tidur malam. Kita baca yang lain. Baca apa? Baca la ilaha illallah syarikalah. Boleh, tak ada masalah dalam ayat. Ya, memang itu pun salah satu doa untuk ni. Salah satu doa untuk apa yang dibaca untuk membuat apa? Ketika membolak-balikkan badan ketika tidur. Salah satunya doa yang disebutkan tadi. La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli syai'in qadir. Baik. Maksud daripada hadis ini, daripada doa ini, okey, jadi di sini dalam doa ini ada nama Allah Al-Wahid yang sudah kita pelajari bersama. Ya. Al-Wahid. Maksud dia tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah. Yang Maha Esa, Maha Perkasa, Tuhan yang menguasai langit dan bumi dan apa yang di antara keduanya. Yang Maha Mulia lagi Maha Pengampun. Okey. Sekarang zikir penghapus dosa. Sesiapa yang dosanya ingin dihapuskan, baca doa ini. Okey? Disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, ya, dalam Sunan Al-Kubra, nomor hadis yang ke 10.700, ya. Ibnu Hibban nomor hadis yang ke 5.530 dan selainnya. Dan hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani. Hadis yang tadi ni, hadis yang dibaca tadi itu untuk membolak-balikkan badan ketika tidur. Hadis ini hadis sahih, ya. Baik. Zikir penghapus dosa. La ilaha illallah wahdahu la syarika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey. Ada tak di sini nama Al-Wahid ataupun Al-Ahad? Ada tak? Ada. Mana? Wahdah. Okey. Wahdah ni dia bukan nama Allah, tetapi dia adalah perkataan yang menunjukkan keesaan Allah, menunjukkan Al-Wahid dan Al-Ahad. Wahdah ni maksud dia yang esa. Cuman dia bukan Al-Ahad, Al-Wahid. Cuma perkataan dia sama dengan Al-Ahad dengan Al-Wahid. Yang bermaksud tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya, miliknya semua kerajaan dan segala pujian. Dia berkuasa atas segala sesuatu. Okey, mari kita baca sama-sama. La ilaha illallah wahda. La ilaha illallah wahda. La syarika lah. La syarikalah. Lahul mulku. Lahul mulku. Wa lahul hamdu. Wa lahul hamdu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ala kulli syai'in qadir. Okey, dibaca berapa kali? Ya, dibaca 100 kali, ya. Dia akan menghapuskan 100 keburukan ataupun dosa dan akan mendatangkan 100 kebaikan ataupun pahala. Okey. Ya. Kadang-kadang ada selepas walahul hamdu. Pergi wali wa ala kulli. Yes. Bila yang itu disebut? Baik, baik. Kadang-kadang kalimat tauhid ni yang la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam satu riwayat disebutkan seperti ini. Dalam riwayat yang lain ada tambahan yuhyi lepas walahul hamdu, lepas walahul hamdu ada penambahan yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kedua-duanya boleh diamalkan. Tapi anda tak pasti
Bilakah dia doa yang apa dalam redaksi apa ataupun dalam riwayat apa yang menyebutkan yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir, tapi memang ada yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, memang ada. Kalau kita nak tambah pun tak ada masalah. Boleh kita sebut yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebab dalam kalimah yang lain memang ada, dalam riwayat yang lain memang ada seperti itu. Jadi ini boleh kita bacakanlah, boleh banyak. Ya, boleh kita perbanyak, sama ada kita baca ketika kita jalan ataupun ketika berbaring ataupun kita santai. Usahakan lidah kita ni dua bibir atas dan dua bibir atas pula. Kalau dua bibir atas mesti ada dua bibirnya. Inilah kalau lidah. Dua bibir ni sentiasa gerakkan untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Bilakah Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa bersama kita? Allah Subhanahu wa taala sentiasa bersama hambanya ketika dua bibir ni digerakkan untuk mengingat Allah. Apa dalil dia? Dalil dia disebutkan dalam Sahih Ibn Majah. Sahih Ibn Majah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, bermakna ini hadis qudsi. Kata Allah Subhanahu wa taala, Ana ma'a abdi idza ma huwa dzakarani wa taharrakat bi syafatah. Aku sentiasa bersama hamba. Sentiasa aku bersama hamba dimanapun dia berada. Tatkala dia mengingat aku, ingat Allah Subhanahu wa taala, bermakna berzikir. Berzikir dia macam mana? Wa taharrakat bi syafatah. Dua bibirnya, lidah, bibir atas dan bibir bawah, dia bergerak membaca tasbih, membaca tahlil, membaca tahmid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Meskipun hatinya pergi ke mana-mana, ya, hatinya ingin tentang itu, tetapi lidahnya bergerak menyebutkan nama-nama Allah. Ini termasuk tingkatan zikir yang dia akan mendapatkan pahala. Sebab tingkatan zikir ni ada 3. Tingkatan zikir, ya, mengingati Allah Subhanahu wa taala itu ada 3. Yang pertama ialah zikir dengan cara menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita laksanakan semua, ini termasuk dalam zikir. Macam solat termasuk zikir. Ya? Macam kita mengaji termasuk zikir. Berbakti kepada orang tua, segala perintah Allah yang kita jalankan itu termasuk zikir. Karena ini termasuk ibadah. Ketika kita beribadah kepada Allah, berarti ketika itu kita ingat Allah, disebut sebagai zikir. Yang kedua, tingkatan zikir adalah apa dia? Menyebutkan Allah Subhanahu wa taala, mengingat, hati mengingat Allah Subhanahu wa taala, lalu dua bibirnya tergerak untuk berzikir. Tiba-tiba hatinya mengingat Allah Subhanahu wa taala, lepas tu tergerak, kedua bibirnya tergerak untuk membaca zikir. Contoh, memikirkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia kagum, ya, dengan kekuasaan Allah, lalu dua bibirnya mengatakan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dia bersendirian dekat rumah, duduk-duduk memikirkan tentang kekuasaan Allah. Betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala, ya, menciptakan burung yang begitu cantik, menciptakan membuat benda-benda yang sangat cantik. Lalu dia daripada dua bibirnya menyebut subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian tingkatan yang ketiga ialah jadi yang kedua ni adalah mulut dan hati sama-sama berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, tingkatan dia adalah mulut ini berzikir tetapi hatinya tidak berzikir. Ya. Mulut ini bergerak menyebut nama-nama Allah, berzikir, membaca tasbih, membaca tahlil, tahmid, tetapi hatinya tidak khusyuk. Dia memikirkan yang lain. Ini termasuk zikir juga, dan ini akan mendapatkan pahala. Jadi kalau kita sesibuk apapun kita, kalau ada kesempatan untuk menggerakkan dua bibir kita berzikir kepada Allah, maka lakukanlah. Tatkala kita sibuk masak di dapur,
Tapi kalau lagi masak di dapur, jangan terlalu husuk berzikir kepada Allah, nanti takut hangus semua. kurang garam, kurang apa semua. Tapi tak apa. Husuk, tapi jangan terlalu husuk. Kalau terlalu husuk nanti semua lupa. Ya. Tadi apa ni sahih daripada Ibnu apa ni? Ibn Majah. Ibnu Majah. Ibn Majah kata daripada Ibn Majah yang hadis apa ni? Ana ma'abdi idza ma huwa dzakarni wa taharrakat bi syafata. Sahih Ibn Majah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa bersama hamba, ya. Jadi aku sentiasa bersama hamba apabila dia mengingatku. Wa taharrakat bi syafata, dan kedua bibirnya bergerak. Bergerak maksudnya berzikir, ya. Ya, berzikir. Ya. Dalam keadaan suci itu Dalam keadaan hadas ataupun suci, tak kisah. Sama ada dalam keadaan suci ataupun suci. Suci ataupun tidak suci, dianjurkan berzikir kepada Allah, mengingat Allah. Apatah lagi dalam keadaan suci, itu lagi bagus. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah, ingatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengingati yang banyak. Dengan cara solat, ya, dengan cara baca Quran, apalagi dengan cara berzikir ataupun lain-lain. Banyak cara untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, banyak cara. Okey, di antaranya lagi doa yang berkaitan dengan Al-Wahid Al-Ahad, zikir selepas solat. Zikir selepas solat. Tengok ni. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Kita baca kalimat ini, doa ni, meskipun kita tidak membacanya selepas solat, kita akan tetap diganjar. Mesti kita akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalimah-kalimah yang menunjukkan zikir yang kita baca dimanapun berada, dalam keadaan hadas ke, dalam keadaan suci ke, mesti kita akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyia-nyiakan perbuatan hambanya. Mari kita baca sama-sama, ya. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Maksud dia, tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya, miliknya semua kerajaan dan segala pujian. Dia berkuasa atas segala sesuatu. Tiada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah, dan kami tidak menyembah melainkan kepadanya. Tuhan yang memiliki nikmat, mempunyai kurnia serta pujian yang baik. Tiada Tuhan melainkan Allah, dengan memurnikan pengabdian kepadanya semata-mata, walaupun tidak disukai oleh orang-orang yang kafir. Ini boleh kita amalkan doa. Sebetulnya banyak doa lagi ni yang berkaitan dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Namun tak disebutkan semua dalam buku ni. Ya? Di antaranya doa untuk apa lagi? Doa untuk melunasi hutang. Disebutkan di situ ya Rahman. Okey, sorry. Ini bukan. Ini doa berkaitan dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Masih banyak doa berkaitan dengan Al-Wahid Al-Ahad. Boleh cari sendiri. Boleh cari sendiri nanti dalam YouTube ataupun internet. Tinggal tulis saja doa-doa yang berkaitan dengan nama Al-Ahad Al-Wahid ataupun Al-Wahid Al-Ahad. InsyaAllah nanti akan keluar. Okey? Boleh amalkan, ya? InsyaAllah kita sanggup amalkan ni.
InsyaAllah kita akan sanggup mengamalkan. Baik. Seterusnya kita pergi kepada muka surat 17, iaitu nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim. Sebelumnya mungkin ada soalan berkaitan dengan apa ni? Dengan doa ni. Ada tak yang mau bertanya? Ustaz cakap tadi kan yang tingkatan zikir tadi tu ada 3 kan. Yang pertama ni tu kita kata menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Yes. Termasuklah macam kita berbakti pada dua ibu kan. Yeah. Walaupun contoh kan ada ketika macam ketika kita berbakti pada ibu bapa tu kadang-kadang kita orang kata berbuat silap pun tu pun dikira juga ke Ustaz? Berbuat silap disengaja? Taklah kadang-kadang Tak disengaja tak dikira. Kalau tak disengaja. Sebab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa seseorang yang dia lakukan dengan tidak sengaja. Dia tidak tahu. Kecuali kalau dia lakukan dengan sengaja, baru dia akan mendapatkan dosa. Tadi ada sebutan apa yang pertama? Tingkatan zikir. Yang pertama mengerjakan perintah Allah. Yang kedua, yang kedua apa tadi? Okey, yang ketiga? Mulut berzikir tetapi hati tidak. Okey. Nah. Itu yang kedua, tingkatan apa ni? Ayyakun dzikru bil lisan summa yatba'u qalbu idza tafakkara fi ma'anil adhkar. Okey. Yang kedua ni silap. Yang kedua ni zikrullahi inda nawahihi. Mengingat Allah dengan cara menjauhi larangan. Silakan diubah ya. Digantikan. Tingkatan zikir yang kedua, mengingat Allah dengan cara menjauhi larangannya. Ni. Sorry, ana silap tadi. Okey. Baik. Sekarang kita sampai kepada nama yang sangat agung. Nama yang kita sebutkan, sentiasa kita sebut, sentiasa kita baca. Mesti dua nama ini tidak akan pernah kita sebut. Maksudnya kita tidak akan pernah kita tinggalkan. Kita sentiasa sebut. Dalam keadaan apapun kita akan sebut. Apa dia? Ar-Rahman Ar-Rahim. Nih, dua nama ini yang sentiasa kita sebutkan apabila kita memerlukan pertolongan Allah. Dua nama ini yang sentiasa kita sebut apabila kita solat. Dua nama ini sentiasa kita sebut apabila kita mau baca Quran. Dua nama ini sentiasa kita sebut apabila kita mau makan. Ar-Rahman Ar-Rahim. Okay. Dua nama yang sangat istimewa. Semua orang pasti tahu dengan nama ini. Meskipun hanya tahu nama tapi dia tidak tahu maksudnya. Ar-Rahman Ar-Rahim. Yes, Ar-Rahman Ar-Rahim. Okey, tengok ni. Ar-Rahman Ar-Rahim ni kedua nama ni sama. Apa makna Ar-Rahman Ar-Rahim? Ar-Rahman Maha Pemurah. Ar-Rahim Maha Mengasihi. Sebetulnya Ar-Rahman Ar-Rahim ni adalah Maha Penyayang ataupun Maha Pengasih. Itu sudah cukup. Tanpa membezakan makna keduanya. Sebab kedua perkataan ini diambil daripada perkataan rahmatun. Rahmat. Ini asal dia. Rahmatun. Apa rahmatun? Rahmat. Kasih sayang. Ini asal dia. Ar-Rahman Ar-Rahim diambil daripada perkataan rahmatun ataupun rahmat. Jadi kedua nama ini maknanya adalah yang maha mengasihi ataupun yang maha mengasihani. Itu nama Ar-Rahman Ar-Rahim. Baik, coba kita tengok dalam buku kita erti Ar-Rahman Ar-Rahim sebenarnya. Secara bahasa kata Ar-Rahman dan Ar-Rahim bermakna ar-riqqatu wa ta'attufu. Ini makna dia. Ar-Rahim, Ar-Rahman makna dia ar-riqqatu wa ta'attufu.
Ar-riqqatu wa ta'atufu maksud dia mengasihi. Jadi Ar-Rahim mengasihi, begitu juga dengan Ar-Rahman mengasihi. Jadi kedua nama ini maknanya sama. Cuma nanti ada perbezaan sedikit lah. Tapi jumhur ulama mengatakan ini lebih kurang sama. Sebagian ulama membezakan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Kita tengok nanti perbezaan dia di mana. Baik. Dua perkataan ini berasal daripada perkataan Ar-Rahmatu yang bermaksud kasih sayang. Ya, jadi Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahman. Jadi kedua nama ini Ar-Rahman, Ar-Rahim berasal daripada perkataan Ar-Rahmatu, yaitu kasih sayang, yang menunjukkan pengertian mubalaghah, kesangatan. Okey. Jadi kedua nama ini Ar-Rahman, Ar-Rahim ni, Ar-Rahman, Ar-Rahim, dalam bahasa Arab Ar-Rahman mengikut wazan fa'lan. Fa'lan. Okey. Ar-Rahim mengikut wazan fa'ilu. Fa'ilun. Rahimun. Fa'ilun. Ar-Rahman mengikut wazan fa'lanu. Ar-Rahimu mengikut wazan fa'ilun. Okey. Kedua wazan ni fa'lanu, fa'ilun, dalam bahasa Arab dia disebut sighat mubalaghah. Iya, disebut sighat mubalaghah. Saya tulis di sini ya. Saya tak sampai ke sana ke atas tu. Tulis sighat mubalaghah. Sighat mubalaghah tu maksudnya bentuk kesangatan. Yes, kesangatan. Sighat mubalaghatun, bentuk kesangatan. Kesangatan. Ya. Jadi Ar-Rahman, Ar-Rahim menunjukkan sighah mubalaghah, bentuk kesangatan. Ar-Rahman sighat mubalaghah, Ar-Rahim sighat mubalaghah. Maksud dia ketika kita menterjemahkan Ar-Rahman yang sangat berkasih sayang, ketika kita menterjemahkan Ar-Rahim yang sangat berkasih sayang ataupun mengasihani, itu dia. Jadi kedua nama ni Ar-Rahman, Ar-Rahim adalah sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Cuma ada perbezaan. Apabila ada isim mengikut wazan fa'lan, yang satunya lagi mengikut wazan fa'ilun, maka isim yang mengikut wazan fa'lan ni dia lebih tinggi lagi, lebih sangat lagi. Jadi Ar-Rahman dengan Ar-Rahim, Ar-Rahman lebih sangat daripada Ar-Rahim. Itu maksud dia. Jadi mana-mana kata isim yang mengikut wazan fa'lan lebih sangat bentuknya daripada Ar-Rahim. Itu dia. Ini dari segi bahasa. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Okey. Ar-Rahman lebih baligh, ya, ataupun lebih sangat daripada Ar-Rahim. Kerana bentuk wazan fa'lana lebih sangat daripada wazan fa'ilun, seperti kata nadimun dengan nadman. Ini disebutkan dalam buku An-Nahjatul Asma yang ditulis oleh Muhammad Hamud, halaman yang ke-75. Jadi perbezaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim dari segi lafaz, Ar-Rahman lebih sangat, lebih mubalaghah daripada perkataan Ar-Rahim. Cuma dari segi arti kedua-duanya ni lebih kurang sama. Lebih kurang sama lah. Dari segi maksud nanti ada perbezaan sedikit. Meskipun menurut jumhur ulama lebih kurang sama. Okey. Kata Ar-Rahmah bagi manusia adalah perasaan kasihan dalam hati yang ditunjukkan sebagai perbuatan baik kepada sesuatu yang dikasihani, seperti berlapang, berlemah lembut dan menolong. Ini sifat manusia lah.
Kalau kita tengok, kita mendapatkan seseorang yang berbelas kasih, dia menyayangi, dia suka memberi, suka menolong, berlembah lembut ketika berbicara, kemudian berlapang dada dengan orang lain, berarti dia mempunyai sifat rahmah. Jadi manusia, makhluk mempunyai sifat rahmah, haiwan mempunyai sifat ar-rahmah, apatah lagi Allah Subhanahu wa taala. Cuma sifat ar-rahmah Allah Subhanahu wa taala ni dia sangat kuat, tidak terbatas. Adapun sifat rahmah manusia ni dia terbatas. Al-Khattabi berkata, semua orang telah sepakat bahwasanya kata Ar-Rahman berasal daripada Ar-Rahmah yang ditetapkan sebagai makna mubalaghah, yaitu kesangatan. Maknanya adalah Dzur Rahmah, yang memiliki kasih sayang yang tidak sebanding dengan kasih sayang yang lainnya. Untuk itu kata Ar-Rahman tidak boleh dibentuk tasniyah. Perkataan Ar-Rahman ni tak boleh kita bentuk kepada dua, ya. Jangan kita sebut Rahmanani, ya. Tetapi dia Ar-Rahman, hanya satu. Kemudian tak boleh juga dibentuk kepada jamak, ya, bilangan ramai. Demikian juga kata Ar-Rahim tidak boleh dibentuk kepada tasniyah dan jamak. Penjelasan ini disebutkan oleh Imam Al-Khattabi dalam Syarh Du'a halaman yang ke-36. Jadi Ar-Rahman, Ar-Rahim ini ditunjukkan kepada nama Allah Subhanahu wa taala saja. Jadi seseorang tidak boleh memiliki nama Rahman, Ar-Rahim, kecuali dia, ya, sebelum Ar-Rahman ni ada perkataan lain seperti Abdur Rahman ataupun Abdur Rahim. Ya, sebab kedua nama ini hanya dikhususkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita menyebut Ar-Rahman, bermakna dia sangat berkasih sayang. Sementara kalau kita jadikan sebagai nama manusia ini tidak sesuai, tidak pantas. Karena manusia rahmat dia terbatas. Kadang-kala dia berkasih sayang, kadang-kala dia jahat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala sentiasa berkasih sayang. Makanya Ar-Rahman, Ar-Rahim hanya ditunjukkan kepada nama Allah dan tidak boleh dibentuk kepada tasniyah. Jadi kita tak boleh menyebut Rahmanani ataupun Rahmanuna. Kata Imam Al-Khattabi, ya, kata Imam Al-Khattabi, tak boleh dibentuk kepada tasniyah, tak boleh juga dibentuk kepada jamak. Dikatakan pula bahawa Ar-Rahman menunjukkan kasih sayang Allah yang sangat luas meliputi segala sesuatu. Sedangkan Ar-Rahim menunjukkan kasih sayang yang Allah bagi kepada orang-orang yang beriman saja. Ini perbezaan dia sekarang. Coba perhatikan tu. Ada yang mengatakan ulama ada yang mengatakan bahawa ada perbezaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Bezanya, kalau Ar-Rahman menunjukkan kasih sayang Allah kepada segala sesuatu. Sama ada orang yang kafir, orang munafik, orang musyrik, apatah lagi orang Islam, dia akan mendapatkan rahmat Allah. Ini termasuk dalam kategori Ar-Rahman. Kita semua di dunia ni, sama ada orang kafir, orang muslim, semuanya diberikan rezeki, kan? Diberikan kemudahan, mendapatkan kasih sayang Allah. Mereka dipelihara, mereka dijaga, diberikan makan, diberikan minuman, diberikan tempat tidur. Semua itu adalah kasih sayang Allah, umum, merata. Ini masuk ke dalam kategori nama Allah Ar-Rahman. Manakala Ar-Rahim, kata sebagian ulama, menunjukkan kasih sayang Allah yang dikhususkan kepada orang-orang yang beriman saja. Orang yang beriman yang mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu termasuk kepada kategori nama Allah Ar-Rahim. Terutamanya nanti di yaumil qiyamah, ketika mereka mendapatkan pengampunan Allah, dia dimasukkan ke dalam syurga, berarti dia mendapatkan rahmat daripada Ar-Rahim. Jadi jelas perbezaan antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Jadi kalau Ar-Rahman ni dia umum, umum untuk semua makhluk. Manakala Ar-Rahim khusus untuk orang yang beriman sahaja. Ini perbezaan dia. Kalau nanti ditanyakan perbezaan Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Baik. Sekarang apa maksud dan hakikat nama bagi Allah Subhanahu wa taala? Apabila kita mendengar Ar-Rahman, Ar-Rahim,
sebetulnya kita sudah pahamlah, meskipun pemahaman kita tidak sempurna. Apatah lagi kalau kita belajar dengan sungguh-sungguh apa yang dimaksud Ar-Rahman Ar-Rahim ini secara hakikatnya. Mari kita tengok. Dua nama ini adalah nama-nama Allah yang begitu indah dan agung. Sangat indah, sangat agung. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya Rahman, Ya Rahim. Nama-nama yang selalu terucap dari lisan yang amat berhajat kepada pertolongannya. Ketika kita meminta pertolongan ataupun memerlukan bantuan, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan sebut nama dia Ya Rahman, Ya Rahim. Fitrah manusia sentiasa meyakini bahawa Allah Tuhan semesta alam, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sehingga Allah sendiri menetapkan kedua nama tersebut di dalam Al-Quran dan menyebutnya secara berulang-ulang. Nama Ar-Rahman Ar-Rahim ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Jadi Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya dengan mengulang-ulang dua nama ini, Ar-Rahman Ar-Rahim. Kata Ar-Rahman disebutkan dalam Al-Quran sebanyak 57 kali. Masya Allah, tabarakallah, banyak ya. 57 kali ini disebutkan dalam Al-Quran. Ar-Rahman, bukan Ar-Rahim, Ar-Rahman. Salah satunya Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Ini perkataan Ar-Rahman dengan Ar-Rahim disebutkan secara bersamaan. Maksudnya, dan Tuhan kamu ialah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah selain dari Allah, yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Baik, di sini ada berapa nama? 2 ke 3? Hah? 3. Yang ilah bukan? Ilah termasuk ke tak termasuk? Tak termasuk ya. Jadi 3 ya. Yang pertama Wahid, yang kedua Ar-Rahman, yang kedua Ar-Rahim. Berapa kali tadi disebutkan perkataan Ar-Rahman dalam Al-Quran? 57 kali. Oke. Untuk Ar-Rahim berapa kali dia disebutkan? Manakala Ar-Rahim disebutkan sebanyak 114 kali. Masya Allah. Ar-Rahim lagi banyak ya. Lagi banyak disebutkan daripada Ar-Rahman. Contoh dia, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat yang ke-129. Baik. Mungkin ada yang mau membaca satu huruf dikira 10 kebaikan. Silakan yang ingin membaca. Tafadhal. Tafadhali. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u. Wallahu ghafurur rahim. Okey, baca maksud dia. Dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Dia mengampunkan sesiapa yang dikehendakinya, dan dia menyiksa sesiapa yang dikehendakinya. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Tabarakallah. Tengok ni pada perkataan yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Wallahu ghafurur rahim. Ada berapa ayat, ada berapa nama di sini? Dalam ayat ini ada berapa nama? 2, 3. Yang pertama Allah, walillahi, Allahi. Yang kedua okey, ya, wallahu di sini Allah ya, Allah ataupun walillahi. Okey. Yang pertama Allah, yang kedua ghafurun, yang ketiga rahimun. Tengok ni rahimun ni. Perhatikan di sini ada perkataan yaghfiru liman yasha. Allah mengampuni kepada sesiapa yang dikehendaki. Bermakna Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat kehendak, berkehendak. Siapa yang dikehendaki untuk diampuni, maka dia diampuni. Wa yu'adzibu man yasha, dan dia menyiksa kepada sesiapa yang dia kehendaki. Allah Subhanahu wa taala berhak menyiksa siapa yang dikehendaki. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala juga mempunyai sifat Ar-Rahim, yang Maha Mengasihani. Seseorang yang memiliki dosa
kemudian diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti ini termasuk kepada perkataan Ar-Rahim. Allah mengasihani, Allah menyayangi dia sehingga dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke, perhatikan di sini Abu Ali Al-Farisi berkata, Ar-Rahman adalah sebuah nama yang menunjukkan keumuman dalam memberikan pelbagai rahmat. Jadi rahmat yang kita dapati di dunia ini, sama ada rahmat itu didapati oleh orang kafir ataupun yang beriman, ini termasuk ke dalam kategori Ar-Rahman. Bermakna Ar-Rahman memberikan rahmat kepada setiap makhluk. Allah mengkhususkan sifat tersebut kepada dirinya. Sedangkan Ar-Rahim menunjukkan rahmat yang dikhususkan kepada orang-orang yang beriman saja. Untuk Ar-Rahman, rahmat dalam perkataan Ar-Rahim ini ditunjukkan kepada orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud, dan dia maha penyayang kepada orang-orang yang beriman. Jadi sudah jelas perbezaan antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman, rahmat dia meliputi segala sesuatu, sama ada kepada orang yang beriman ataupun orang yang tidak beriman. Manakala Ar-Rahim, rahmatnya hanya dikhususkan kepada orang yang beriman saja. Baik. Nama Ar-Rahman hanya dikhususkan kepada Allah dan tidak boleh digunakan kepada selainnya. Tak boleh digunakan kepada selainnya. Jadi kalau kita ada anak baru lahir, jangan beri nama dia Rahman. Tetapi kalau kita nak gunakan Rahman itu sebagai nama, tambahkan sebelum rahmat itu Abdul Rahman ataupun Abdul Rahim. Ya. Nama ini mengandungi sifat rahmat yang meliputi segala sesuatu, yaitu menciptakan makhluk, memberi rizki. Jadi menciptakan makhluk juga termasuk dalam Ar-Rahman. Jadi kita diciptakan ini atas kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kita dijadikan manusia. Oke. Kemudian memberi rezeki. Memberi rezeki termasuk sifat Ar-Rahman. Ya, bahkan nikmat yang kita dapatkan di dunia ini tidak terhitung. Ya, nikmat makanan, nikmat harta, nikmat rumah, nikmat keluarga, keturunan dan sebagainya. Kata Allah Subhanahu wa taala disebutkan dalam Al-Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu menghitung nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, la tusuha, kamu tidak akan mampu menghitung nikmat. Bayangkan betapa banyak nikmat yang ada pada diri kita sekarang. Mata ni boleh berkedap-kedip, kelap-kelip. Ini termasuk nikmat. Cuba kalau mata kita tak boleh berkelip, tengok macam ni, tak selesa. Jadi kelap-kelip ke kedap-kedip sini, kedap-kedip, macam ni. Ini termasuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Termasuk rahmat. Kita boleh memandang, mata kita boleh memandang sesuatu, kita tidak buta. Ini termasuk rahmat. Orang yang buta pun termasuk rahmat juga. Mungkin Allah Subhanahu wa taala membutakan dia karena Allah ingin menyelamatkan dia daripada perkara-perkara yang tidak diinginkan. Ingin menyelamatkan dia daripada api neraka, ingin menyelamatkan dia daripada maksiat. Tangan kita boleh bergerak ke mana-mana. Boleh mengambil apa, mengambil handphone, mengambil apa. Mulut kita boleh bergerak. Bayangkan kalau mulut kita tak bergerak, dia macam apa? Macam orang yang sudah stroke. Tak boleh lagi digerakkan. Macam pasal tak seronok, tak selesa. Tubuh kita boleh digerakkan ketika duduk. Boleh duduk bersila. Boleh macam-macam. Ini termasuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan tentang banyaknya nikmat, kata Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Jika kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan mampu menghitungnya satu persatu. Kita boleh pergi ke tempat ni dengan kereta, itu termasuk nikmat yang luar biasa. Macam mana kalau rasanya kalau kita pergi ke sini dengan jalan kaki? Kuat? Mampu? Tak ada yang mampu. Siapa yang mau jalan kaki? Semuanya nak yang senang-senang, yang nikmat. Allah Subhanahu wa taala telah berikan. Cuma kadang-kadang ni kita ni kurang mensyukuri. Padahal semuanya kita dapatkanlah, harta, rumah ada semua. Lupa. Coba jujur ya, jawab dengan jujur. Berapa kali kita
selain solat ya, selain baca Fatihah, berapa kali sehari kita bersyukur kepada Allah dengan mengatakan alhamdulillah? Ini selain alhamdulillah yang dibaca dalam solat, yang dibaca dalam surah Fatihah, berapa kali kita baca alhamdulillah? Setiap kali dapat nikmat. Okey. Contoh kata, setiap hari kan kita dapat nikmat. Berapa kali kita baca? Tak terkira ya? Alhamdulillah. Bermakna kita telah banyak membaca alhamdulillah. Duduk alhamdulillah. Kemudian telah makan, lepas makan alhamdulillah. Lepas tidur alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Apa lagi ya? Di antara nikmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar nih. Tengok nih. Ini ada perkara penting. Coba nih. Di antara salah satu nikmat yang paling besar ataupun rahmat yang paling besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ya kepada hamba-hambanya, di antaranya adalah nasruhu lil mu'minin. Allah Subhanahu wa taala menolong hamba-hambanya. Dahulu di antaranya umat-umat yang mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala ialah umat Nabi Hud alaihi salam. Diselamatkan daripada musibah sebagaimana disebutkan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-72. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'anjaynahu walladzina ma'ahu bi rahmatin minna. Surah Al-A'raf ayat 72. Di situ ada perkataan bi rahmatin minna. Fa'anjayna, kata Allah, lalu aku selamatkan dia. Siapa yang diselamatkan? Nabi Hud alaihi salam. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersamanya. Bi rahmatin minna, dengan rahmat kami, dengan kasih sayang kami, dengan rahmat kami. Lagi ya, ketika Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kaum Nabi Saleh. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hud ayat yang ke-66. Falamma jaa amruna najjayna Salihan walladzina amanu ma'ahu birahmatin minna. Tatkala datang urusan kami, azab kami, najjayna, kami selamatkan Salihan, Nabi Saleh, walladzina amanu ma'ahu, dan orang-orang yang beriman bersamanya, birahmatin minna. Tengok ni, birahmatin minna, dengan rahmat kami, dengan kasih sayang kami. Tengok ni, Masya Allah Tabarakar Rahman. Kita ni orang Islam di Malaysia ya, yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala bencana, dari segala musibah. Ini termasuk daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi boleh makan, masih lagi boleh bergerak, masih lagi boleh pergi ke mana-mana. Coba kita tengok saudara-saudara kita yang ada di Palestin. Tengok saudara-saudara kita yang ada di Burma dan sebagainya. Mereka dibantai, diperangi, dijajah oleh orang-orang kafir. Tetapi kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Negara kita dijadikan negara yang aman. Ini termasuk sebagian daripada rahmat yang perlu kita syukuri. Di antaranya ini lagi ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dimasukkan ke dalam syurga itu atas rahmat Allah. Bukan karena baginda Nabi adalah seorang rasul, bukan karena seorang utusan, bukan karena seorang nabi, bukan karena ahli ibadah, tak. Tetapi karena Allah Subhanahu wa taala rahmat kepadanya. Apa dalil dia? Coba ini disebutkan dalam Sahih Muslim ya. Annahu yudkhilu ibadahu al-jannata bi rahmatihi wa fadlihi. Kata baginda, Allah Subhanahu wa taala memasukkan hamba-hambanya ke dalam surga bi rahmatihi, karena rahmatnya, kasih sayangnya, wa fadlihi, dan keutamaannya. Jadi kita nanti ini yang dimasukkan ke dalam surga bukan karena amalan kita, bukan karena kita bukan karena kita sentiasa solat, mengerjakan solat lima waktu, bukan karena sentiasa kita selalu mencari ilmu, bukan. Itu adalah wasilah, sebab.
tapi belum tentu kita masuk surga. Semua itu atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para sahabat bertanya. Ya? Jadi coba disebutkan. La yadkhula ahadun minkum al-jannata bi'ilmi. Ini kata baginda. Tadi itu bukan hadis. Ini hadis dia. Lan yadkhula ahadun minkum al-jannata bi'ilmi. Tidaklah seseorang di antara kamu itu masuk surga dengan ilmunya. Bukan, walaupun dia Pak Ustaz, walaupun dia adalah ulama, ahli ilmu dalam fikih, dalam tauhid, dalam akhlak, dia masuk surga bukan karena ilmunya. Lalu sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, engkau juga Rasulullah masuk surga bukan karena ilmu engkau, bukan karena kenabian engkau, bukan karena kerusulan engkau masuk surga. Iya, aku pun macam tu. Aku masuk surga bukan karena aku nabi. Apa kata baginda? Ya, wala ana illa ayyatakammadani ayyataghammadani Allahu bifadlin minhu wa rahmatin. Aku pun tidak masuk surga bukan karena aku yang berilmu, bukan karena aku nabi, bukan karena aku seorang utusan, tetapi dengan fadl Allah, dengan keutamaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang termasuk pada nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim. Subhanallah Ar-Rahman. Okey, kita boleh sambung. Tengok ni. Kata Abdul Rahman As-Sa'di, Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Barru Al-Karim Al-Jawad Ar-Rauf Al-Wahhab. Tengok ni. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Barru, yang sentiasa berbuat kebaikan. Al-Karim, yang maha memberi ataupun yang maha mulia. Al-Jawad, yang maha dermawan. Ar-Rauf, yang sangat berkasih sayang ataupun mengasihi. Al-Wahhab, yang banyak memberi. Okey, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Barru, Al-Karim, Al-Jawad, Ar-Rauf, Al-Wahhab. Nama-nama ini maknanya sangat berhampiran. Nama-nama ini sangat berhampiran. Maknanya lebih kurang sama. Meskipun ada sedikit perbezaan, tapi lebih kurang sama. Semuanya menunjukkan sifat Ar-Rabb dengan kasih sayang. Jadi nama-nama yang disebutkan ini menunjukkan sifat Rabb dengan kasih sayang, menunjukkan sifat rahmat, kebaikan, kedermawanan, kemuliaan dan keluasan rahmat, serta kurnia yang meliputi segala sesuatu dengan bijaksana. Sebahagian nama tersebut ada yang dikhususkan kepada orang yang beriman sahaja, dengan sebahagian yang sempurna. Seterusnya, di antara kasih sayang Allah kepada ciptaannya yaitu Dia menciptakan manusia, menjadikan mereka makhluk yang paling mulia di antara makhluk-makhluk yang lainnya, melindungi dan memudahkan rezeki mereka tatkala mereka berada dalam kandungan sehingga keluar ke dunia menjadi dewasa, menanamkan rasa kasih sayang dalam hati seseorang ibu sehingga boleh menjaga anak-anaknya dengan penuh kecintaan. Ya. Dialah Ar-Rahman yang menjadikan siang bagi manusia agar dapat bekerja dan berusaha bagi mencari kehidupan dan keperluan. Siang dan malam ini termasuk daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Siang kita boleh mencari penghidupan, boleh mencari rezeki, boleh mencari keperluan-keperluan kita, dan menjadikan malam untuk beristirahat agar mendapat ketenangan dan memulihkan tenaga dan kekuatan. Tengok, malam kita untuk beristirahat. Coba kita bayangkan, katakanlah kalau Allah hanya menciptakan siang tanpa menciptakan malam, apa yang akan terjadi? Mungkin manusia ni mungkin dia dalam keadaan lemah sebab tenaganya sentiasa digunakan untuk bekerja. Mungkin ada yang bekerja sambil mengantuk. Mungkin saja. Sentiasa siang secara terus-menerus bekerja 24 jam. 24 jam. Yes, 24 jam. Bumi akan jadi panas. Bumi, ya betul. Selain itu bumi akan menjadi panas. Ini termasuk dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita diberi masa untuk bekerja, diberi masa untuk rehat. Ini termasuk daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ini tengok. Disebutkan dalam surah Al-Qasas
ayat yang ke-73. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Dan di antara rahmat pemberiannya, Dia menjadikan untuk kamu malam dan siang silih berganti supaya kamu berehat padanya dan supaya kamu berusaha mencari rezeki dari limpah kurniaannya dan juga supaya kamu bersyukur. Dan di antara malam dan siang itu tanda-tanda daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kasih sayang Allah amatlah luas bagi semua makhluk, sangat luas sekali. Manusia tidak akan mampu menghitungnya sebagaimana disebutkan tadi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Betapa banyak kenikmatan yang diberikan kepada mereka, termasuk nikmat sihat, nikmat kekayaan. Justru nikmat sihat ini yang banyak dilupakan oleh manusia. Kan? Nikmat sihat, dia mendapatkan kesehatan tetapi dia tidak menggunakannya dalam perkara yang baik. Dia mempergunakannya dalam kesenangan saja. Dia gunakan dalam bentuk bersantai, untuk bermalas-malas, untuk tidur, tidak berbuat sesuatu yang yang bermanfaat, yang baik. Ini termasuk tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Manakala disebutkan dalam hadis yang sahih riwayat Bukhari, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani mawbuna katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Dua nikmat yang sering dilalaikan oleh manusia. Yang pertama nikmat sehat, yang kedua nikmat waktu lapang. Banyak dilalaikan oleh manusia. Makanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hari ini, petang ini, kita ditakdirkan, hati kita digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar Asmaul Husna. Itu termasuk rahmat juga. Manakala mereka yang tidak sempat ataupun ada masa tetapi mereka tidak mau, ini termasuk menyia-nyiakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah nanti akan memberikan pahala kepada orang yang menggunakan masanya nanti. Dan nanti di yaumil qiyamah, dua kaki seseorang tidak akan bergerak kecuali selepas ditanya 4 perkara, di antaranya dia gunakan untuk apa kehidupan dan masanya. Mesti akan ditanya nanti di yaumil qiyamah, sebagaimana disebutkan dalam hadis. Baik. Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala beri dia kekayaan, beri kekuasaan, beri dia kedudukan, beri dia harta, anak, keturunan, kendaraan, tunggangan dan sebagainya. Ini termasuk daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala kasihan kepada kita, kita diberikan rumah. Karena Allah Subhanahu wa taala kasihan kepada kita, kita diberikan uang, harta dan sebagainya. Namun hal itu tidak membuat mereka sedar akan kebesaran dan kekuasaannya. Maha suci dan maha agung Allah yang tidak pernah meminta balasan atas rahmat dan kurnia yang diberikan kepada mereka. Ketahuilah bahawa sebesar apapun kurniaan Allah yang diberikan kepada hambanya, hakikatnya ianya adalah satu bahagian kecil yang diberikan kepada mereka. Bahkan rahmatnya lebih luas dan lebih banyak daripada itu. Betapa banyak nikmat yang kita peroleh daripada Allah Subhanahu wa taala, dan semua rahmat itu hanya satu bagian. Allah Subhanahu wa taala menciptakan sebanyak 100 rahmat. 100 rahmat Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Satu diberikan kepada makhluk di dunia. Jadi semua nikmat-nikmat rahmatnya kita dapatkan ini satu bagian daripada 100 rahmat. Manakala yang 99 ditahan, belum diberikan lagi. Nanti yang 99 rahmat ini akan diberikan nanti di yaumil qiyamah dan di dalam surga. Semoga kita nanti akan mendapat rahmat-rahmat tersebut. Jadi kalau kita hitung, betapa banyaknya. Kita menghitung satu rahmat saja yang diturunkan ke dunia ini, kita tak mampu menghitung. Apatah lagi untuk menghitung
100 rahmat Allah Subhanahu wa taala. Coba kita tengok sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, nomor hadis 6469. Tengok dia. Inna Allah khalaqa ar-rahmata yawma khalaqaha 100 rahmatin فأمسك عنده 99 رحمة وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة. Maksud dia, sesungguhnya Allah menciptakan rahmat. Pada hari penciptaannya Allah menciptakan 100 rahmat. Ini hadis sahih ya. Ada 100 rahmat yang diciptakan Allah. Kemudian dia menahan di sisinya 99 rahmat. 99 rahmat ini ditahan dulu, disimpan dulu, tidak diberikan kepada makhluk, dan melepaskan untuk seluruh ciptaannya 1 rahmat. Nah, 1 rahmat yang diberikan kepada seluruh makhluk ini adalah 1 bagian daripada 100 rahmat tersebut. Okey. Falau ya'lamul kafiru bikulli alladhi 'inda Allahi minar rahmati lam yai'as minal jannah. Walau ya'lamul mu'minu billadhi 'inda Allahi minal 'adzab lam yai'as minan nar. Yang bermaksud, jadi jika orang kafir mengetahui seluruh rahmat yang ada di sisi Allah, maka dia tidak akan putus asa daripada mendapatkan syurga. Dan jika seseorang yang beriman mengetahui seluruh bentuk azab yang ada pada sisi Allah, maka dia tidak akan merasa aman daripada neraka. InsyaAllah tabaraka rahmat. Jadi banyak ya. Bayangkan 100 rahmat ya diciptakan oleh Allah. Kita belum tahu lagi rahmat syurga itu macam mana. Macam mana kita nanti merasakan nikmat syurga. Kalau kita nak makan, tinggal memanggil saja maka makanan itu akan datang. Di mana pelayan-pelayan, pembantu-pembantu syurga adalah budak-budak kecil. Ya? Bila mana pasangan bagi lelaki nanti ada bidadari. Ya? Bila mana nanti pasangan untuk perempuan, ya, suami dia, masya-Allah tabarakallah rahman, sangat tampan, kaca, handsome. Tabarakallah rahman. Kemudian lagi, ya, manusia nanti diberikan hawa nafsu yang begitu kuat. Ya, tabarakallah rahman. Banyak benda-benda ataupun nikmat-nikmat syurga nanti akan kita perolehi nanti apabila kita dimasukkan ke dalam syurga. Namun nikmat-nikmat itu akan dikalahkan nanti manakala kita diberikan nikmat melihat Allah. Tabarakallah rahman. Nikmat yang tertinggi, yang paling besar nanti, rahmat yang paling besar nanti di yaumil qiyamah, ataupun nikmat paling besar ialah melihat Allah. Kata baginda Nabi SAW, innakum satarawna rabbakum ayyanan. Sesungguhnya kalian nanti di akhirat akan melihat Tuhanmu, akan melihat Allah. Rupa Allah itu macam mana nanti yaumil qiyamah? Ayyanan, dengan mata kepala. Seperti mana kita melihat terangnya bulan purnama. Ini salah satu rahmat terbesar nanti di yaumil qiyamah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita nanti diberikan nikmat melihat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita diberikan nikmat melihat Allah Subhanahu wa taala, tentunya nikmat-nikmat yang lain akan diberikan pula. Maka berbanyaklah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Panggil nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sebut nama-nama dia dalam sujud, sebut nama-nama dia dalam doa, sebut nama-nama dia dalam doa kita ketika tasyahud. Supaya nanti di yaumil qiyamah, tidak hanya di dunia, supaya nanti di yaumil qiyamah kita juga diberikan kasih sayang dan rahmatnya. Nah, oke? Mungkin ada soalan berkaitan dengan ni? Apa Ustaz? Tafadhal. Kalau nama Ya Arhamar Rahimin kan? Nam, Arhamar Rahimin. Adakah itu nama Allah? Arhamar Ra'iyah, nama Allah juga. Arhamar Rahimin. Jadi penggunaannya sama juga lah. Sama juga. Ya Arhamar Rahimin. Yang dimaksud di situ adalah nama Allah Subhanahu wa taala, yaitu Arhamar Rahimin. Yang apa ni? Yang paling mengasihi di antara orang-orang yang mengasihi. Ya Arhamar Rahimin. Ya Akramal Akramin. Nah. Okey, silakan, mungkin ada soalan lain sebelum kita pindah kepada sesi berikutnya. Sesi berikutnya adalah tazkirah selama 15 minit. Tak ada ya?
berkaitan dengan ni? Okey, insya-Allah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan ialah rahmat Allah tidak sama dengan rahmat makhluknya. Wallahu taala a'lam. Naam, hada wallahu taala a'lam. Terima kasih semua. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Ada soalan? Tak ada ya? Tak ada. Kita nak balik cepat-cepat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih semua. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.